How's it going, everybody? My name is Efishas and welcome back to another new Minecraft video. Dan hari ini adalah 18 November 2017. 18, 9, 10. No, just forget about that. So, aku cakap Inggeris lagi. Damn it. hari ini adalah hari MINECON. Aku tak berapa tahu sangat pasal ni sebab entahlah. Lupakan saja. So this is MINECON Earth, a survival map by Gigrabots. You can read over this. You can read whatever. Yeah, you just go download. If you are the real Minecraft, aku cakap Inggeris lagi. Apa salah? Please. Jika kau aku tak tahu yang crack ni, crack dapat tak benda ni sebab aku dapat map ni secara percuma sebab aku beli benda ni. So, tara. MINECON Earth over there. You can see the earth. Damn it. Cakap Inggeris lagi. Bawah sana ada just forget. Mari kita ambil apa yang ada dekat dalam ni elektra ni aku rasa penting. Aku tak tahu ini penting tak sebab aku tak ambil tahu sangat pasal MINECON Earth ni. MINECON Earth. So you ready guys? Aku satu lagi aku tak pandai menggunakan apa ni yang panggil? Elektra wing. Aku tak reti lagi guna. Ah, damn it. Apa yang kita nak lakukan sekarang ni? Jump. Ui. Oh, shit. Respawn again. Respawn. Damn it. Tak guna punya. Sekarang ni semua benda aku dekat bawah sana. Apa kata kita dah jump. Shut the hell you. Kita guna kreatif dah untuk preview MINECON Earth. Yeah, you can see this. Wanna get selfie? Alright, we're going to get selfie. Alright guys, here we go. We're going to selfie with MINECON Earth. 1, 2, 3. Yeah, here we go. We just selfie with MINECON Earth. Check out in my Instagram. So this is a MINECON. Aku minta maaf sebab video kali ni sangat lag. Aku tak tahu kenapa lag. Sebenarnya video selama ni pun lag juga. So yeah, skeleton, what you doing? Ini adalah bumi, pasir, ice dan ender place. Some weird place, I don't know. Tempat apa ni? Wow, cool, nice, good job. Apa tu? Wow, aku tahu benda ni. Wait, aku nampak chest. Get away. Put squid. Wait. Oh, the biggest one. Go, get away. Yeah. Ocelot. Parrot. Nice, parrot. I want parrot. Where is parrot? Come on, parrot. Change. Like, wow, so beautiful. Beautiful like diamond in the sky. Let's make more. And what the heck? Just forget about that. So, aku dah cakap banyak bahasa Inggeris kan ni. Aku, apa yang aku janjikan tu tak menjadi kata. Guys, sebenarnya aku tak tahu nak buat apa dekat dalam MINECON ni. MINECON.
MINECON Earth ni. Dan sepatutnya kena main survival kan. Tapi tadi tengok sayap aku pun dah hilang. Jadi tak ada apa yang aku rasa aku nak buat. Mungkin aku akan research lagi lebih banyak pasal MINECON. Ha. Ni ada sejarah tentang MINECON. The white color agenda MINECON logo. Yes, dia bagi tahu semua pasal MINECON. Tapi aku takkan baca. If you know about MINECON, no, stop talking English. Shit. Jika kau tahu pasal apa itu MINECON, tolonglah bagi tahu, just comment je kat bawah tu. So guys, I think I'm going to stop here. Thank you for watching this video. I hope you enjoy. See you again.